Adun Jeram Muhammad Syadi Rosli mengumumkan Keluar Bersatu berkuat kuasa hari ini bagi menjadi adun bebas dan menyokong bekas pengurusi Bersatu Dr. Mahathir Mohamad. Dalam satu kenyataan hari ini, Muhammad Syahid berkata, keputusan itu diambil bersama-sama jawatankuasa bahagian Jeram, ketua-ketua cawangan dan majoriti ahli Bersatu bahagian Kuala Selangor. Katanya kami juga akan terus menyokong kepimpinan dan perjuangan yang dibawa oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sementara itu, semalam tokoh wartawan A. Kadir Jassin mengumumkan telah keluar bersatu. Katanya, saya keluar bersatu berkuat kuasa 6 Ogos 2020 melalui surat kepada Setiausaha Kerja Muhammad Suhaimi Yahya pada tarikh yang sama. Bekas ahli majlis tertinggi bersatu itu pernah menjadi penasihat media kepada Dr. Mahathir Mohamad. Selepas pembentukan kerajaan PN, bersatu berpecah kepada dua kem, penyokong Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dan bekas pengerusinya Dr. Mahathir. Tindakan Kadir selepas Dr. Mahathir pada petang semalam memaklumkan akan menubuhkan satu lagi parti yang akan berasas kepada perjuangan untuk orang Melayu dan peribumi sebagaimana Bersatu yang diasaskannya sebelum ini. Dr. Mahathir berkata maklumat parti baru itu masih bertujuan menghapus rasuah dan kleptokrasi dan menegaskan perjuangan wadah politik baru itu berasas semangat bukan duit.